orang Malaysia hak kaya-kaya ni pergi Mekah, pergi mana, pergi jumpa di Kaabah tu, tempat mustajab doa. Dia pergi jumpa Tok Syekh, Tok Syekh ada ni. Tok Syekh ni bila nak doa, bila tengok orang Malaysia dalam majlis pun, tinggal majlis, nak buat doa khas, kena naik masuk bilik. Satu doa tu dibayar berpuluh ratus ribu. Sebab doa special, tak doa dalam majlis. Padahal kalau kita mengaji sunnah, bukan tak boleh suruh orang lain doa, boleh. Tapi kita taklah akan tertipu seperti itu. Ketawaf banyak. Setiap kali tawaf kau boleh berdoa. Setiap kali sa'i kau berdoa. Ikabah kau berdoa. Tahajud kau berdoa. Allah ini tak jauh daripada hamba-hamba ni. Bukan tak boleh jumpa orang soleh, boleh berdoa. Sahabat pun suruh Nabi doa. Tapi Nabi taklah kata, aku cah doa bawa-bawa dulu. Benda ni jadi bisnes. Saya tahu mungkin ada yang ikhlas, tapi jadi bisnes. Kalau kaya, dapat doa special. Main naik motor buruk lah, tak apalah, doa ramai-ramai je lah. Itu Nabi, Quran turun, abasa wa tawalla anja'ahul a'ma, berpaling ia dan bermasam muka ketika datang padanya orang buta.